dan Terengganu. Ya, betul. Nasi ikan Terengganu. Apa beza dia nasi dengan Terengganu ni? Kalau Terengganu dia semuanya putih lah. Okay. So kalau Kelantan dia akan ada campur beras Perang sikit. So di sini ada ikan je kan? Ikan je. Ikan dengan option telur. Tu je. Ikan telur dengan acar. Acar, ya, betul. So ikan boleh pilih kan, nak mana-mana badan. Boleh, kepala. nak part mana boleh, tapi kepala free. Oh. Okay. Macam ni berapa ringgit bang? Yang ni 8. 9. Tambah telur RM1. Kalau tak ada telur RM8. Ya, betul. Makan dengan cili kan? Ya, betul. Makan dengan cili. Kalau Kelantan dia ada sambal. Okey. Okey. Mana ni bang? Ya. Kedai dekat Bukit Damansara, dekat KL. So, kalau landmark Menara SMB, CMB. CMB Bukit Damansara. Okey.